أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. وعلى آله وصحبه أجمعين. Yang pertama dan selama-lamanya kita mengaturkan rasa kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala terhadap segala nikmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam kehidupan dunia kita. Dan antara cara bagi kita menzahirkan nikmat kesyukuran ini dengan kita memperbanyakkan menyebut kalimah Alhamdulillahirabbil alamin. Kemudian selawat dan salam kepada junjungan besar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan kita mengucapkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah para jamaah sidang pendengar tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala sekalian. Hari ini insya-Allah kita memulakan dan menyambung siri pengajian berkitab kita bagi siri yang kedua daripada kitab Adab Guru dan Murid. Adab Guru dan Murid yang membicarakan tentang adab-adab yang perlu ada bagi seorang guru dan adab-adab yang perlu dipraktikkan oleh penuntut ilmu ataupun disebut sebagai murid tersebut. Pada pengajian kita siri yang pertama semalam, kita menceritakan tentang adab guru terhadap dirinya sendiri dan adab guru terhadap ilmunya. Adab guru terhadap dirinya sendiri ada empat Kita sudah bahaskan secara simple dan sederhana pada pengajian kita semalam Dan adab guru terhadap ilmunya Amanah terhadap ilmunya Mempunyai lima adab Yang juga kita sudah bincangkan pada pengajian kita semalam Yang mana terlepas Uh, siri kuliah berkitab kita Siri yang pertama semalam uh, Bolehlah uh, melihat kembali Melalui uh, Facebook Ana Wan Abdul Halim Di sana kita kongsikan Siri pengajian yang pertama Pengajian kitab Adab guru dan murid InsyaAllah Pada malam ini InsyaAllah Kita akan masuk pada satu lagi tajuk daripada kitab yang ringkas ini yang mana kitab ini asalnya daripada mukaddimah kitab majmuk oleh Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala daripada mukaddimah kitab tersebut itulah yang mana Imam An-Nawawi menceritakan tentang adab-adab yang perlu ada bagi seorang guru dan murid kemudian daripada itu diterjemahkan ke dalam bahasa Melayu untuk memudahkan pengajian kita ini insya-Allah. Malam ini tuan-tuan puan-puan sidang pendengar sekalian, kita akan membicarakan tajuk daripada kitab ini iaitu adab ketika mengajar. Adab ketika mengajar. Berapa adab yang kita akan kongsikan pada malam ini? Ada sebanyak 21 adab. Adab ketika mengajar, kita akan kongsikan pada malam ini mengandungi sebanyak 21 adab. Ha, kalau boleh, tuan-tuan ha, yang sedang mendengar live ini, ha, kita tulis di ruangan komen adakah suara ha, pada malam ini. Kita cek sound dulu sebelum kita meneruskan pengajian kita. Adakah clear ataupun tidak? Dan kalau clear kita komen jelas kemudian tajuk yang kita nak bincang ini kita tulis di ruangan komen tentang 21 adab 21 adab ketika mengajar adab ini kita akan kongsikan satu persatu lebih kurang 50 minit tazkirah ringkas kita pada malam ini sambil kita menunggu masuknya waktu isyak insya-Allah Adab ketika mengajar. Pertama, adab ketika mengajar niat semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ini adab yang pertama ketika kita mengajar. Yang pertama, mestilah ketika kita mengajar itu diniatkan ilmu yang disampaikan ini bukan kerana habuan dunia tetapi semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita tengok huraian dia. Seorang guru hendaklah memastikan bahawa niatnya mengajar adalah semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bukan menjadikannya wasilah untuk mencapai habuan dunia. Dalam perenggan yang pertama, menceritakan tentang Seseorang yang menyampaikan ilmu itu Apabila dia menyampaikan ilmu Betulkan dahulu niatnya Bukan kerana habuan dunia Bukan kerana populariti Bukan kerana kekayaan Bukan kerana sebab-sebab duniawi Tetapi betulkan asasnya Foundationnya Tapaknya Apa yang aku sampaikan ini Ya Allah Keranamu dan aku sampaikan kepada makhlukmu yang aku sampaikan ini ya Allah merupakan ilmu ilmumu la haula wala quwata illa billah tidak ada daya tidak ada kekuatan tidak ada keupayaan melainkan keizinan daripada Allah Subhanahu wa taala ini adab yang pertama tuan-tuan sebelum kita menyampaikan ilmu hilangkan penyakit-penyakit hati dalam diri kita penyakit ujub penyakit riak, penyakit sum'ah dan sebagainya, letakkan Ya Allah, yang aku nak sampaikan ilmu ini, ilmumu yang aku nak sampaikan ini kepada makhlukmu yang aku nak sampaikan ini di atas tanahmu, yang menaungi aku ini merupakan langitmu aku buat kerana mu ya, ya Allah, sebab itulah di dalam hadis sendiri pun Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan innamal a'malu bin niyat. Amal itu mestilah dimulakan dengan niat yang betul kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian hal ini kerana jika setiap perkara yang dilakukan itu ikhlas kerana Allah maka ia pasti berterusan istiqamah buat selama-lamanya. Maknanya kalau kita niat kerana Allah bukan kerana sebab-sebab keduniaan dengan sebab itulah menjadikan kita istiqamah. Menjadikan kita ini tidak berputus asa walaupun tidak dipuji orang, walaupun tidak mendapat populariti sekalipun, walaupun tidak mendapat habuan keduniaan sekalipun. Apabila kita lakukan kerana Allah, datanglah ujian, datanglah cabaran apa sekalipun, insya-Allah kita boleh istiqamah me melakukannya ini pentingnya menceritakan betapa besarnya peranan niat diniatkan kerana Allah moga-moga dengan demikian kita boleh istiqamah kemudian namun sekiranya perbuatan itu hanya bertujuan untuk mendapatkan sesuatu yang sementara maka pasti lenyap segala tujuan dan matlamatnya sebaik sahaja dia berjaya mencapainya. Ha maksudnya apa dia? Kalaulah dia niatkan menyampaikan ilmu itu kerana duit, kerana habuan, kerana dunia. Apabila dia dapat duit tersebut, lalu dia tidak lagi menyebarkan ilmu tadi. Sebab apa? Niat awalnya itu kerana habuan, bila dia sudah dapat habuan, maka dia akan dia akan berhenti kerana yang diniatkan itu sudah sudah dapat. Ha, jelas tak? Atau tidak tuan-tuan? Menceritakan adab yang pertama ketika kita mengajar itu mestilah diniatkan kerana Allah subhanahu wa ta'ala. Yang kedua. Adab ketika mengajar. Yang kedua. Mengajar secara berperingkat. Mengajar secara berperingkat. Seorang murid hendaklah diajarkan adab-adab dan akhlak-akhlak yang baik secara berperingkat Berikan galakan kepada mereka agar bersifat dengan sifat ikhlas, jujur dan berniat baik ha, Di dalam yang kedua ini menceritakan adab seorang guru ketika mengajar Hendaklah dimengajarkan ilmu itu secara berperingkat dia mementingkan kefahaman uh, orang yang mendengar ataupun muridnya berbanding dengan dengan kuantiti yang disampaikan. Apa maknanya dia lebih mementingkan kualiti berbanding dengan kuantiti. Lalu antara adab seorang guru itu mestilah mengajarkan ilmu secara berperingkat-peringkat kepada orang yang mendengarkannya banyak kelebihannya supaya apa supaya seseorang itu boleh mengamalkan supaya seseorang itu tidak lupa supaya seseorang itu tidak berasa jemu kerana terlalu banyak yang disampaikan hendaklah diajarkan ilmu itu bertahap berperingkat dididik secara beransur-ansur ini yang kedua kemudian adab yang seterusnya yang patut ada bagi seorang guru yang ketiga Adab ketika mengajar yang ketiga adalah mengambil berat perihal muridnya. Seorang guru hendaklah mengambil berat dan memberi perhatian terhadap kebajikan murid-muridnya. Apa maknanya? Ha, kalau seseorang guru itu apabila dia mengajar, lalu dia bertanya kepada anak murid tersebut, adakah faham apa yang dijelaskan? Adakah penjelasan ini sudah jelas? Ada sebarang pertanyaan ataupun persoalan ataupun tidak. Kerana apa? Ingin mengukuhkan lagi kefahaman murid tersebut. Sebab antara adab ketika kita menyampaikan ilmu, hendaklah kita mengambil berat tentang kefahaman murid terhadap ilmu yang disampaikan. Bahkan dalam masa yang sama, guru juga perlu menunjukkan satu contoh yang baik. Kalau boleh, dia bertanya khabar kepada muridnya. Guru juga yang mendahulukan salam kepada muridnya dalam masa yang sama murid itu bertanya kabar, tapi tidak dilupakan guru kadang-kadang boleh memulakan pertanyaan tersebut menjalinkan kemesraan antara murid dan dan guru. Kalau contohnya dia mengajar, lalu ketika itu muridnya tidak hadir, lalu ketika itulah guru boleh telefon bertanya kabar kepada murid tersebut dalam keadaan bertanya kenapa tidak hadir ini salah satu adab seorang guru terhadap muridnya yang keempat adab seorang guru ketika mengajar yang keempat tidak kedeku ilmu ha, ni ada guru dia kata ha, dia tak boleh hajar semua kepada anak murid dia dia simpan beberapa ilmu untuk dirinya ha, ni tak boleh bahkan kita diajarkan Adab seorang guru apabila dia mengajar tidak boleh dia kedekut ilmu bahkan disampaikan kepada muridnya secara bertahap tadi sampai satu masa semua ilmu itu di, disebarkan. Kita baca huraian dia. Seorang guru hendaklah menyampaikan semua ilmu yang ada padanya dengan tidak bersifat kedekut ataupun menyembunyikan ilmu. Pada masa yang sama dia mesti menggunakan cara yang terbaik dan bersifat lemah lembut dalam mengajar agar anak-anak muridnya mendapat faedah daripadanya. Ha nah, ini yang keempat tuan-tuan. Kita akan belajar pada malam ni 21 adab yang sepatutnya ada pada seorang guru ketika dia mengajar. Empat sudah kita bahaskan iaitu niat kerana Allah ajar ...secara berperingkat... ...mengambil berat... ...tentang kebajikan muridnya... ...dan yang keempat tadi... ...tidak kedeku ilmu. Ha, kalau boleh... ...kita tulis... ...di ruangan komen. Ha, 21 adab ni... ...kita urutkan daripada awal... ...niat kerana Allah yang pertama. Yang kedua... ...adab ketika mengajar. Yang keduanya adalah... Uh, ...mengajar secara berperingkat. Yang ketiga mengambil berat tentang kebajikan perihal murid dan yang keempat tidak kedekut ilmu guru tersebut apabila dia menyampaikan menyampaikan ilmu yang kelima adab yang patut ada pada seorang guru juga apabila dia mengajar yang kelimanya adalah sentiasa merendah diri ha ni kadang-kadang seseorang itu apabila dia katakan Aku sudah popular, aku sudah hebat, aku sudah dikenali, ilmuku banyak. Lalu dia sombong dengan dengan orang yang berada di bawahnya. Jangan demikian. Sebab antara adab seorang guru itu yang kelimanya dia sentiasa merendah diri. Bahkan tuan-tuan kalau kita tengok bagaimana para alim ulama mereka ini bersifat athar saling mendahulukan, saling merendah diri antara sesama mereka dalam keadaan mereka beradab sesama sesama mereka tersebut. Janganlah seseorang guru itu membesarkan diri sendiri di hadapan muridnya. Sebaiknya bersikaplah dengan lemah lembut dan sentiasa merendah diri. Ini yang kelima. Kemudian yang keenam. Antara adab seorang guru ketika mengajar yang keenam mengutamakan sesi mengajar berbanding dengan perkara yang lain. Ini yang keenam. Mengutamakan sesi mengajar berbanding mengutamakan sesi-sesi yang lain. Seorang guru hendaklah memberikan keutamaan terhadap sesi pengajaran bahkan hendaklah dia mengutamakannya melebihi keperluan dirinya sendiri apa maknanya tuan-tuan? maknanya apabila kita diberikan amanah di dalam menyampaikan ilmu gunakan kesempatan 40 minit, 50 minit waktu itu hanyalah berkisar tentang ilmu sahaja ha, jangan ambil kesempatan kalau boleh mempromosikan produk-produk jualan di atas di atas waktu yang diperuntukkan tersebut kurang manis jadinya. Sebab apa? Adab seorang guru apabila dia mengajar, dia utamakan sesi pengajaran berbanding dengan perkara-perkara selain daripada ilmu. Maknanya dia menyibukkan waktu tersebut dengan ilmu bukan menyibukkan dengan perkara-perkara yang yang lain itu yang keenam yang ketujuh antara adab seorang guru apabila dia mengajar memastikan kefahaman muridnya dalam keadaan yang terbaik maknanya memberi kefahaman yang terbaik kepada muridnya sewaktu sesi pembelajaran Seseorang guru hendaklah berusaha untuk memberikan kefahaman yang terbaik kepada muridnya. Adakan sesi dua hala ataupun tanya jawab soalan. Ha ni kadang-kadang so seorang guru itu hanya menyampaikan ilmu yang ada pada dirinya tetapi tidak bertanya kepada muridnya terhadap kefahaman apa yang disampaikan dan tidak membuka ruang tanya jawab soalan. Apa kesannya? Kesannya menyebabkan murid yang tidak faham sebahagiannya itu berada tetap berada di dalam ketidakfahaman tadi. Antara adab seseorang guru adakan sesi soal jawab, adakan sesi dua hala dalam memastikan kefahaman muridnya itu dalam keadaan terbaik. Itu yang ketujuh. Yang ke-8, adab seorang guru dalam menyampaikan ilmu ketika mengajar, mendatangkan contoh agar mudah difahami oleh murid. Ha, maknanya, didatangkan suatu bandingan ataupun satu contoh, satu permisalan, tujuannya memberikan kefahaman kepada muridnya. Seorang guru harus menyebut hukum tertentu yang mudah dijelaskan beserta contoh. Kalaulah murid itu sukar memahami dalil, ketika itu tidak perlu untuk menyebutkan dalil bagi contoh tersebut. Cukuplah didatangkan contoh, didatangkan bandingan ataupun permisalan agar difahami perkataan yang disampaikan oleh guru itu tadi. Itu yang kelapan. Yang kesembilan Menerangkan status dalil tertentu ha, Ini seseorang guru, guru apabila dia mengajar kepada anak muridnya Antara adab guru tersebut terhadap pengajarannya Dia terangkan Ayat Al-Quran yang dibaca ini Dari surah yang mana Ayat yang mana Contoh ataupun hadis yang disampaikan ini bertaraf hadis sahih ataupun bertaraf hadis sun hasan ataupun bertaraf hadis maudhu ataupun bertaraf hadis dhaif dan sebagainya perlu diterangkan status dalil tersebut ataupun dalam keadaan dia membacakan hadis itu antara adab seorang guru dalam menyampaikan pengajarannya Hendaklah dia nyatakan diambil dari kitab yang mana. Siapa penulisnya? Sammilana Rijalan. Namakan kepada kami daripada siapa kamu ambil ilmu tersebut. Adab seorang guru, dia ambil ilmu ini daripada mana? Dia ambil ilmu ini daripada CA contohnya. Apa statusnya? Siapa itu CA? Apa nama kitabnya? dan sebagainya diterangkan kepada muridnya agar ini merupakan adab dalam kita menyampaikan ilmu itu tadi. Itu yang kesembilan. Yang kesepuluh. Adab seorang guru terhadap muridnya juga Adab seorang guru terhadap pengajarannya Ataupun ketika dia mengajar mengenalkan murid dengan para sahabat dan ilmuwan. Ha, ini adab yang sepatutnya ada pada seorang guru ketika dia menyampaikan ilmu. Apabila dia bertemu dengan nama ulama, jelaskan sedikit siapa ulama itu. Contohnya, dia bertemu dengan kata-kata daripada Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala adab kita bertemu dengan nama sahabat nama para alim ulama nama salafus saleh terangkan sedikit biodatanya siapa itu imam an-nawawi rahimahullahu taala lalu kita katakan dia merupakan yahya bin syaraf siapa lagi imam an-nawawi dia bermazhab syafi'i siapa imam an-nawawi lahirnya pada tahun 631 hijrah meninggal dunia 676 hijrah meninggal dunia lebih kurang berusia 45 tahun ataupun 46 tahun dikebumikan di Damsyik Syariah lahirnya di kampung An-Nawah dan Imam An-Nawawi termasuk dalam kalangan al-ulama' uzab ulama' yang tak pernah ber berkahwin apa pengajaran yang anda cuba sampaikan bertemu dengan nama sahabat, adab seorang guru dalam mengajarkannya itu hendaklah dibincangkan sedikit siapa sahabat tersebut ataupun ulama tersebut ataupun salafus salih tersebut ini adabnya bahkan kita menyebutkan dengan gelaran-gelaran kalau sahabat itu gelarannya radhiyallahu anhu kalau salafus salih itu kita katakan rahimahullahu taala anhum ajmain ini adab kita di dalam menyampaikan ilmu tadi Kemudian Yang ke sebelas Antara adab Seorang guru ketika dia mengajar Memberi galakan Agar memanfaatkan masa ha, Maknanya apa? Maknanya kalau diperuntukkan Masanya untuk menyampaikan ilmu itu Menyampaikan kuliah itu 40 minit manfaatkan masa 40 minit dengan diceritakan perkara-perkara yang lain sibukkan diri dengan ilmu gunakan masa dengan ber bermanfaat yang ke-12 terapkan sifat adil di dalam menyampaikan ilmu dalam kita menyampaikan ilmu antara adab yang sepatutnya ada bagi seorang guru itu ketika dia mengajar terangkan dengan adil ilmu tersebut contohnya yang saya sampaikan ini pendapat mazhab Syafi'i manakala pendapat mazhab Hanafi sekian-sekian dan pendapat mazhab Maliki sekian-sekian pendapat mazhab Hambali sekian-sekian adil kita dalam menyampaikan ilmu kita datangkan semua pendapat mazhab, semua pendapat ulama dan kita katakan setelah saya menyampaikan pandangan-pandangan ulama tadi tapi saya cenderung kepada pandangan mazhab Syafi'i. Ini maksudnya adab kita menyampaikan ilmu, kita sampaikan dengan adil setelah diterangkan pandangan-pandangan para alim-alim ulama. Ha jelas tak? Nah, ini antara adab yang diminta oleh para alim ulama Ketika kita mengajarkan ilmu Yang ke tiga belas Antara adab seorang guru ketika dia mengajar Sampaikan pengajaran dalam keadaan selesa dan jelas Sekiranya terdapat ramai murid Yang menyebabkan kelas itu menjadi sesak Maka dahulukan yang datang awal dan seterusnya dan seterusnya Ini ha, antara adab seorang guru juga ketika mengajar Bila di sesuatu tempat kelas itu ramai orang datang Sesak-sesak, bersesak-sesak orang Lalu guru itu perlu pastikan ilmu mesti disampaikan di tempat yang selesa Lalu bagaimana caranya? anak murid yang datang terdahulu ha, diterangkan pada mereka dahulu kemudian yang datang seterusnya seterusnya dan dan seterusnya tujuannya apa memberi keadilan kepada mereka yang sampai awal dan belajar dalam keadaan selesa dan kondusif serta jelas itu yang ke-14 antara adab seorang guru apabila mengajar memelihara akhlak dengan baik seorang guru hendaklah menjaga akhlaknya bersama para muridnya dia hendaklah mendahulukan muridnya yang lebih berilmu berusia ataupun berpangkat berbanding yang lain ha, maknanya apa? maknanya kalau dalam kelas itu ada pelbagai jenis latar belakangnya lalu ketika itu diajarkan adab agar kita sentiasa dahulukan yang yang lebih berusia yang berumur. Tujuannya apa? Menzahirkan kehormatan kita kepada yang lebih berusia dan menunjukkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam kita mengasihi yang yang tua dalam masa yang sama kita tidak mengabaikan yang yang muda tadi. Ini salah satu akhlak yang baik yang sepatutnya ada bagi seorang guru, dahulukan yang lebih berusia di dalam di dalam pengajian apabila pengajian itu bercampur dalam kalangan usianya ber, berbeza-beza. Itu adab yang ke-14. Adab yang ke-15. Adab guru ketika mengajar yang ke-15 mengajar dengan mengikut kepentingan ilmu. Maknanya dalam sesi pengajaran hendaklah dia mengajar mengikut keutamaan dan kepentingan ilmu. Maknanya dia mendahulukan mengajar ilmu tafsir, kemudian ilmu hadis, kemudian ilmu usul dan seterusnya ilmu-ilmu yang lain mengikut tahap keutamaan. Maknanya dia mengajarkan ilmu itu mengikut kepentingan, mengikut kefarduan. Sebab hukum menuntut ilmu di dalam Islam ini dibahagikan kepada tiga. Yang pertama hukumnya fardhu ain. Yang kedua hukumnya fardhul kifayah dan yang ketiga hukumnya sunat. Fardhu ain apabila ia melibatkan akidah fardu ain apabila ia melibatkan ibadah. Lalu dia ajarlah seorang guru apabila dia mengajar mengikut kepentingan ilmu tersebut. Macam mana? Ajar dulu yang berkenaan dengan fardu ain. Setelah yang fardu ain itu sudah mahir, pergi kepada peringkat yang kedua, ajarkan berkenaan dengan fardul kifayah. Macam mana? Berkenaan dengan uh, ilmu hadis, berkenaan dengan yang disebut dengan ilmu usul fiqh, ilmu fiqh dan dan sebagainya yang mana tidak mencapai kepada tahap fardu ain diajarkan kepada kepada kita ilmu fardu kifayah. Setelah selesai ilmu fardu ain, setelah selesai ilmu fardu kifayah, ketika itu diajarkan ilmu yang yang sunat. Tentang apa contohnya? Tentang ilmu perawi hadis tentang ilmu menghafal hadis dan sebagainya itu termasuk daripada perkara sunat lalu apa pengajarannya diajarkan ilmu itu mengikut kepentingannya iaitu bermula dengan fardu ain diikuti dengan fardul kifayah dan seterusnya sunat itu peringkat-peringkat hukum menuntut ilmu yang keenam Adab yang ke-16 Adab seorang guru apabila mengajarkan ilmu pastikan diri dalam keadaan bersedia sebelum mengajar. Macam mana ni bersedia sebelum mengajar? Janganlah dia mengajar jika keadaan dirinya tidak stabil. Misalnya ketika sakit ketika lapar, ketika menahan hadas, ketika dalam keadaan sedih. Pastinya ketika dia nak mengajarkan itu dalam keadaan dia selesa, dalam keadaan dia, dia dalam keadaan stabilkan dirinya dahulu sebelum mengajarkan ilmu tadi. Itu yang ke-16. Yang ke-17 Adab seorang guru apabila mengajar Yang ke-17 Hendaklah Sesi pengajaran diadakan di kawasan yang sesuai. Diadakan di kawasan yang sesuai. Kalau se se contohnya cuaca uh, amat panas, cuaca terik contohnya. Ha, ketika itu tidak sesuai diajarkan ilmu di di padang, cuacanya panas. Lalu di kawasan yang yang berbumbung dan sebagainya. Sebab apa? Adab guru dalam menyampaikan ilmu hendaklah disampaikan ilmu dalam suasana yang yang kondusif. Yang ke-18 adab seorang guru apabila mengajar yang ke-18 sesuaikan nada suara. sesuaikan nada suara. Ada ketikanya kita mengangkat intonasi suara kita tinggi ketika kita nak mengambil perhatian. Ada ketikanya kita Menurunkan suara kita rendah Ketika murid-murid sudah memberikan perhatian Ini salah satu adab Kita menyesuaikan keadaan suara kita Berdasarkan suasana murid kali Yang ke sembilan belas Ada tiga lagi baki Adab seorang guru apabila dia menyampaikan ilmu Mengawal suasana kelasnya Mengawal suasana kelasnya Seorang guru hendaklah memelihara majlis atau kelas pengajiannya daripada keriuhan dan kelakuan-kelakuan yang tidak elok ketika ilmu disampaikan. Ha, apabila murid sedang bercakap, hendaklah guru itu mengawal kelas tersebut, memberi nasihat dengan baik kepada murid tadi supaya tidak berbuat bising di dalam kelas. Lalu, guru itu menyampaikan teguran dengan cara beradab agar murid yang menerima teguran tadi tidak terasa hati, tidak malu kita menjaga maruah dirinya. Itu yang ke-19. Yang ke-20. Adab seorang guru ketika mengajar yang ke-20 Apabila seseorang murid bertanyakan sesuatu yang agak pelik, janganlah diperlekehkan soalan tersebut. Ha, contohnya macam mana, Ustaz Nabi Adam dan Siti Hawa berkahwin dulu. Apa mas kahwinnya? Siapa yang jadi saksinya? Ha, kita dengar soalan tadi pelik, tapi adab kita sebagai guru Jangan diperlekehkan soalan tadi Boleh jadi orang yang bertanya Memang betul dia ingin dapatkan jawapan Lalu adab guru Apabila ditanya soalan yang pelik Jangan diperlekehkan soalan tadi Jangan ditertawakan Itu yang kedua pula Dan akhir sekali tuan-tuan Yang boleh kita kongsikan Dalam kuliah maghrib berkitab Kita ini pada siri yang kedua adab guru ketika mengajar jujur berkata tidak tahu sekiranya tidak mengetahui perkara tersebut nah, ini yang ke-21 yang terakhir sekali adab guru ketika dia mengajar apabila ditanyakan sesuatu soalan dan dia tidak tahu jawapan terhadap soalan tersebut hendaklah dia berkatakan la adri aku tidak tahu persoalan yang kamu bertanyakan itu aku akan semak dahulu, aku akan balik merujuk dulu ataupun bertanya kepada orang yang lebih lebih arif. Tujuannya apa? Menjaga diri kita daripada bercakap sesuatu yang di luar daripada pengetahuan kita. Nah, itulah yang boleh Hana sampaikan dalam tazkirah maghrib kita ini. Kitab Adab Guru dan Murid pada malam ini kita sampaikan 21 adab 21 adab Guru ketika mengajar Kalau boleh Anda akan urutkan daripada awal Sehinggalah yang akhir 21 itu Secara ringkas insyaAllah Yang pertama Niat kerana Allah apabila mengajar Yang kedua Ajarkan ilmu kepada murid secara berperingkat yang ketiga mengambil berat perihal murid. Yang keempat tidak kedekut ilmu. Yang kelima guru hendaklah sentiasa merendah diri. Yang keenam mengutamakan sesi mengajar berbanding dengan perkara yang lain. Yang ketujuh memberi kefahaman yang terbaik kepada murid. Yang kelapan mendatangkan contoh agar mudah difahami yang kesembilan menerangkan status dalil tersebut yang kesepuluh mengenalkan murid dengan para sahabat dan ilmuwan yang kesebelas memberi galakan kepada murid memanfaatkan masa yang kedua belas terapkan sifat adil dalam menyampaikan ilmu yang ketiga belas sampaikan pengajaran dalam keadaan selesa dan jelas yang ke-14 memelihara akhlak dengan baik yang ke-15 mengajar mengikut kepentingan ilmu yang ke-16 stabilkan diri sebelum mengajar yang ke-17 hendaklah pengajaran diadakan di kawasan yang kondusif yang ke-18 sesuaikan nada suara yang ke-19 mengawal suasana kelasnya yang ke-20 apabila seseorang bertanya kepada guru soalan yang pelik jangan dilekehkan soalan tersebut yang ke-21 jujur apabila kita tidak mengetahui ilmu tersebut kita katakan la adri aku tidak tahu Wallahu alam bertemu lagi kita pada keesokan harinya pada siri yang ketiga dan esok kita akan masuk pada tajuk yang baru iaitu adab seorang murid adab seorang murid kita dahulukan dengan adab seorang guru kita sudah bahaskan dan esok kita akan masuk pada adab seorang murid kalau guru itu baik akhlaknya nescaya murid juga akan baik akhlaknya insya-Allah. Terima kasih di atas perhatian, ampun maaf di atas kesilapan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya buka sekiranya ada soalan yang ingin diajukan boleh tulis di ruangan komen. Ha, kalau boleh kita jawab, kita akan kongsikan. Kalau tidak boleh, kita akan jawab pada keesokan harinya sesi yang mendatang. Ana tunggu beberapa detik ini sekiranya ada soalan daripada uh, tuan-tuan puan-puan yang mendengar tazkirah ini insya-Allah dipersilakan Sekiranya tidak ada wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.